Hari ini open box solar power system ini sesuai untuk camping dan pasar malam. Berat dia 3 kg sahaja. Ini switch main power on off dan ada 6 USB, 2 AC port dan switch untuk on off. Belakang ada 12 volt DC output dan 1 LED emergency light. T5 ini boleh 8 jam. LED bulb ini boleh 28 jam. Kalau kita pasang 4 biji LED ini boleh 8 jam juga. Jenis stand fan ini boleh jalan 3.5 jam. Laptop boleh 3.5 jam juga. Kalau kipas dengan laptop sekali boleh 2 jam. Dia ada bagi satu car charger, satu charger rumah, terus plug in dan charge saja. Atau dekat luar you boleh guna solar panel untuk charge. Kalau senang terus cucuk dan charge saja. Kita rekomen solar panel ini 90 watt, charge laju sikit. Dia sedang buat promosi hanya RM390 sahaja. Kalau siapa minat boleh terus beli dekat link bawah. Thank you.